Oh, seronoklah you ada pasport boleh fly sini sana dengan mana lah buat apa-apa. I hate you. I hate both of you. Tuk-tuk ni datang, Bella stres. Stres sangat. Tapi lepas diorang balik, baru Bella nampak nilai baik yang diorang suntik dalam family kita. Bella ingatkan akan okey sampai bila-bila. Tapi tengok sekarang, semakin teruk. Kat luar sana, tengah dalam fasa pemulihan. Tapi family kita apa? Fasa kehancuran. Mama, Daddy, please buanglah ego tu jauh-jauh. Kalau betul semua ni fitnah, kenapa tak selesaikan sama-sama? Kenapa siapa nak bercerai? Mama dengan Daddy nak orang yang fitnah tu happy. Bertepuk tangan, celebrate. Kita macam ni sekarang. Ma, Bella yakin 100% yang Mama kena fitnah. Bella tahu niat Mama baik. Mama nak tolong orang. Tapi kalau Mama marah-marah macam ni, itu kelemahan Mama. Itu yang musuh nak tengok. Dan Daddy, Bella yakin Daddy dah berubah. Bella nampak you've changed semenjak Daddy keluar hospital. Kat luar sana, ada SOP. Kena 1 meter social distancing. Tapi, SOP dalam family kita, kena pegang tangan macam ni. Untuk pulihkan family kita, Mama, Daddy, I love both of you so much. Please do it for me.